Pernah tak tuan-tuan terfikir macam mana rider MotoGP shift gear dengan sangat pantas dan efisien? Mungkin ada yang ingat motosikal MotoGP menggunakan quick shifter. Tidak tuan-tuan, teknologi mereka jauh lagi maju dari quick shifter. Dalam MotoGP, mereka menggunakan sistem seamless gearbox di mana pertukaran gear berlaku tanpa gangguan pada penghantaran kuasa. Tidak seperti motosikal biasa di mana gear akan bertukar ke natural seketika sebelum ke gear seterusnya. Sistem seamless gearbox pada MotoGP menggunakan advanced mechanism yang menggabungkan dua gear secara bertindih, di mana gear seterusnya diaktifkan sebelum gear semasa dilepaskan sepenuhnya. Teknologi ini pertama kali dihasilkan oleh Honda pada tahun 2011 sebelum pasukan lain membangunkan teknologi seamless gearbox mereka sendiri. Inovasi ini yang memakan kos yang tinggi serta sistem teknikalnya yang rumit membuatkan ia agak mustahil untuk digunakan pada motosikal jalanan yang biasa.